boring guys. Sebab saya letakkan jiwa saya. Tak boleh. Itu je. Orang lain berjaya, saya happy. Kalau kita dapat tolong orang, orang tu happy, orang berjaya, orang dapat buat konten sendiri, saya happy. Saya bangga. Tiga sampai tsunami. Okey, baik. Doktor boleh tak pertimbangkan lagi shift malam tu? Itulah, saya bukanlah nak buat macam kejam sangat. Saya cuma tanya ekstra lah, kalau kata perlu letak situ, saya letak. Jadi kita akan rombak balik lah nanti apa yang boleh. Nah, saya akan pertimbangkan lah request Dr. Mas. Jangan risau. Kita tak ada salad, tak ada kroni. Kita timbang syarat sama-sama. Sama ada. Okay. Okay, so Dr. Kois, ada apa-apa nak tanya ke? Saya rasa semua benda yang saya nak tanya tu doktor dah tanya. Bagus. Alhamdulillah. So, kita tunggu confirmation nantilah. Cik Adik, Cik Mel. Saya berharap, kami daripada KKAB berharap segala apa yang awak cakap tadi tu selaras dengan perbuatan awak. Anda kata awak diterima masuk ke dalam KKAB. Lagi satu, saya ada soalan yang nak tanya. Sila. Nak tanya siapa? Okey, sekarang ni masih sama ke macam dulu? Maksudnya ada paramedik, lepas tu baru naikkan pangkat doktor. Okey, baik. Okey, sekarang ni sistem dia agak berubah tapi tak jauh beza dengan sistem lama. Kita akan ada doktor intern. Lepas tu akan baju merah tu dipanggil paramedik. Lepas tu yang baju biru tu dipanggil doktor specialist ataupun doktor senior yang selaku sebagai co-leader ataupun leader. And then lepas tu kita akan ada doktor atasan lah, baju hitam. Itu antara doktor penolong timbalan dan ketua pengarah. So untuk penaikan pangkat tu, kita orang akan, setiap pangkat tu akan diset dia punya benchmark and then dia punya KPI masing-masing. So kita tengok dari segi dia punya, orang kata apa, cara dia mengawal radio, cara dia mengawal kes, cara dia ambil kes, cara dia interaksi. Wajiz tadi tu shock juga. Wajiz yang cakap panjang-panjang tadi. Aduan-aduan daripada doktor-doktor ataupun sakit, so kita akan ambil terima. Jadi kelima-lima poin ni kita akan jadi indikasi lah untuk pangkat seseorang doktor tu. So, saya beritahu sini awal-awal. Wajiz. Tak kisah doktor baru ke, doktor lama ke. Along. Dekat KKB ni, kita strictly from the KPI. Mana doktor bagus, kita naik. Mana doktor yang perlu belajar, kita bagi dia belajar lagi kat pangkat tu. Oh, okay. Walaupun saya dulu dah... Okay, kalau kata doktor ada pengalaman. Jadi, sebabkan benda ni intik baru, sebabkan dulu ada rombakan, semua sekali dah jadi, orang kata apa, doktor bawah tau. Tak ada siapa atas atau bawah. Kecuali saya. Kecuali saya. Betul. Sebab yang tak atas sekali Dr. Kais. Dr. Kais yang tertinggi sekali. Tak terusik langsung. Tapi kenapa dia pakai baju merah? Dia kenapa saya pakai baju merah? Saya bertukar-tukar warna. Sebab apa? Sebab bila kita ada pengambilan baru, saya tak nak diorang rasa diri diorang ni terlalu rendah. Faham tak? Saya, baju saya ni, saya sebenarnya tak perlu pakai uniform pun. Lagi tu lah. Lagi satu sebab KKB ni Dr. Kais dah punya. Ikut suka diri nak pakai jawab. Betul. Contoh lebih kurang. Cuma kita tak nak cakap benda tu. Takut riak nanti. Betul. KKB ni Dr. punya. Dr. Kais dah punya. Dia saham tertinggi. Tapi Dr. dah tak payah cakap lebih-lebih. Nanti takut saya teriak kat sebuah pula. Teruskan. Saya tak patut cakap benda ni. Sorry. Okay, so bodoh lah Dr. Bapak cakap apa? Tak nampak. Asalnya kalau nampak. Kalau daripada komen-komen serima-serima, mesti tak nampak. Kenapa kan? Diorang macam kena mute tau. Kemelang, kemilang, terbilang. Dan orang kata apa, kita anggaplah KKB ni sebagai satu family. Sebab apa pernah jadi part of our family. So ya. Ya, betul. Jauh di mata, dekat di hati. Ibarat air dicecah takkan putus. So harap kalau kata gaduh ke apa-apa ke, kita selesaikan cara baik. Semua cara baik apa semua. Tak nak ada personal issue ke apa. So saya harap doktor boleh berkhidmat dengan semalam. Tak sempat bergambar dengan diorang semalam. Okey, baik doktor. Okey, doktor kata ada apa ucapan akhir ke untuk bakal doktor kita ni? Saya rasa itu sahaja daripada kita orang. So I wish you all the best. Buat betul-betul, jadikan ini sebagai satu passion. Bukan hanya sekadar kerja. Seorang lain juga bekerja. So letakkan KKAB ni dalam jiwa kita, di pangkat yang tertinggi, supaya kita boleh memartabatkan lagi KKAB di mata dunia. Sebab kita merupakan salah satu pasukan yang selalunya hero yang tidak didendang. Faham tak? Betul. Okay. So I wish you best of luck. All the best. Okay, alright. Baik doktor-doktor sekalian. Saya cuba yang terbaik lah. Okay, baik. Okay, terima kasih Cik Melsi. So, Cik Melsi, saya tak nak halau tapi boleh beredar. Okay, alright. Sekejap, saya tunjuk pintu sini. Nak halau? Tak.
Sejak makan baju hitam ni. Wah, lain macam eh dia punya ni sekarang. Okey, boleh teruskan. Boleh kan? Doktor Kai dah tunggu di luar. Alright, okey. Doktor Lu, terima kasih semua. Okey, jumpa nanti. Harap-harap saya jumpa sekali lagi lah. Okey, gulak eh. Okey, next. Ada nampak Wajiz tak? Wajiz. Memberikan bantuan kepada orang lain. Wajiz? Dengan memilih kerja. Dia dah gerak dah. Saya dapat. Saya suka budak tu tadi. Ah, doktor suka saya. Okay. Mimpilah saya suka awak. Jangan try saya please. Jangan try. Tak boleh saya cakap apa tadi? Saya tak verbal. Saya tak verbal. Tak verbal? Haa, tak verbal. Saya dengar doktor cakap suka kat budak mana? Siapa? Tak, janganlah. Jangan suka kat saya. Saya tak boleh. Yang mana boleh. Perasan elok sikit.